bertajuk. Okay, apa tu lagi? Jom masuk dalam. Punya saya inspire daripada kebanyakan kafe-kafe di Indonesia. So Indonesia ni dia satu tempat mana dia suka apa ni membuat satu tempat lepak lah, lepak tapi dia lebih nampak ada versatile lah, santai macam. Ada konsep vintage, dia ada konsep macam-macam konsep lah. Tapi di sana tu banyak lah dia punya approach kedai tu. Kemudian saya pergi sekitar KL tu, saya suka lah lepak-lepak di tempat kafe tu kan. So dia ada lah satu apa konsep dia tu. So saya pergi kat sini, saya nampak dia kurang berlaku juga. Dan saya fikir baca ni sesuai lah kalau saya nak bangunkan satu kafe, sebab majoritinya, bukan majoriti, kebanyakan ada student daripada luar yeah. Dan dia boleh accept lah benda ni, cuma mungkin ambil masa sikit daripada apa, daripada penduduk tempatan ni untuk terima. Tapi so far adalah ada peningkatan dari segi orang Malaysia. Okay. Saya rasa memang amat tertarik pada kafe ni. Pertama sekali ialah dia punya suasana, iaitu dia punya ambience dia sangat sangat ceria dan sangat relax. Kiranya macam kita bila kita penat bekerja, kita pun nak relax dan kita nak makan dengan selesa. So saya rasa tempat ni memang salah satu tempat yang memang kami enjoy dan bercerita-cerita tentang apa-apa sajalah.